Daripada jumlah tunggakan bil terkumpul tersebut, pelanggan-pelanggan di tiga negeri yang punya jumlah tunggakan tertinggi ialah Selangor dengan tunggakan sebanyak 287.60 juta atau 37.83%, Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dengan tunggakan sebanyak 107.42 juta atau 14.13%, dan Perak dengan tunggakan sebanyak 69.54 juta atau 9.15%. Untuk makluman ahli yang berhormat, jumlah nilai tunggakan bagi kerajaan setakat tahun 2020 secara keseluruhannya ialah sebanyak 33 juta dengan pecahan seperti berikut. Agensi Kerajaan Persekutuan sebanyak 7.29 juta, Agensi Kerajaan Negeri sebanyak 6.78 juta, pihak berkuasa tempatan 13 juta dan lain-lain agensi kerajaan 5.91 juta. Terima kasih.